Aku dewa, aku bukan bijak seperti rakan-rakanku yang lain. Inilah masanya untuk aku jadi murid ABC. Dewa, tahu tak pasal ABC? Tak tahu, cikgu. Okey, ABC adalah anak yang baik lagi cerdik. Okey. Untuk anak pula ada dua komponen. Jasmani, emosi. Untuk baik pula ada lagi dua komponen, iaitu rohani, sosial. Lepas tu cerdik. Cerdik itu intelek. Okey. So di sini kita boleh lihat ada tiga peranan yang perlu dilakukan oleh tiga pihak, iaitu ibu bapa, ibu bapa guru, guru ibu bapa. Lihat peranan ibu bapa adalah melahirkan anak, maksudnya melahirkan dewa. Yang kedua, ibu bapa guru. Ibu bapa dan guru memainkan peranan yang signifikan dalam adab, karakter, manakala mereka juga memainkan peranan dalam sesuatu peristiwa dan pengakhiran. Jadi dewa sebagai murid perlulah menjadi anak yang baik lagi cerdik dalam setiap aspek. Okey, murid-murid, esok tolong hantar buku kamu. Parents dari Ashwin, tolong bantu dewa bawa dia ke kantin. I really hate the trip, but I gotta know. As they grow, I see myself in the pistol smoke. Ooh, I'm the kind of G the little homies wanna be like. On my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Been spending most of the nights living in the gangster's paradise. I really hate the trip, but I gotta know. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like. On my knees in the night, saying prayers in the streetlight. Michelle,
pun sama. Kerja rumah yang cikgu bagi tu kamu dah siap lagi. Bila kamu nak siapkan? Take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. As they croak, I see myself in the pistol smoke. Fool, I'm the kind of G the little homies wanna be like. On my knees in the night, saying prayers in the streetlight.